Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini saya nak bagi tahu tentang skill yang paling penting masa kita bawa motor, iaitu braking skill. Okey, so sebenarnya kita motor kan, kita ada brake depan, ada brake belakang. Kegunaan brake depan untuk pelankan motor kita. Brake belakang kegunaan dia hanyalah untuk menahan saja, nak bagi balance motor kita je. Kalau korang tengok MotoGP kan, kalau korang perasan lah, dia orang memang fully guna brake apa tu. Kalau korang tengok MotoGP memang guna brake depan majoritinya. Brake belakang tu adalah dah 2-3 orang rider yang guna. Tapi satu benda kita kena faham, diorang brake untuk masuk corner, bukannya brake untuk berhenti. Tapi macam kita hari ni, saya nak beritahu brake untuk berhenti. Sebenarnya saya sendiri langsung tak guna brake belakang. Memang saya ignore brake belakang. Cuma adalah setiap masa perlu guna brake belakang kan, most of the time saya guna brake depan saja. Brake belakang memang totally ignore, memang tak guna langsung. Berapa jari kita nak guna untuk brake depan, ikut keselesaan masing-masing lah. Ada orang guna 1 jari, 2 jari, 3 jari, 4 jari. Saya selalu guna 2 atau 3 jari. Majoritinya 2. Sebab kekuatan yang kita tekankan kepada brake tu, dia macam ngam-ngam sui je. Bila saya cuba guna 4 jari, saya tak boleh kontrol brake tu. Takut kadang-kadang tayar depan boleh lock. Bila tayar depan lock, maka boleh lah kita. Saya memang sarankan untuk guna antara 2 ataupun 3 jari lah. So sekarang saya akan terangkan teknik-teknik nak brake tu. Nombor 1, lepas throttle. Nombor 2, 2 jari tadi tarik brake lever. Nak tarik brake tu, tengoklah keadaan jalan tu macam mana, kesesuaian. Janganlah terlebih tarik brake pula, terbalik kan. Nombor 3, kaki kanan cecah ke jalan. Dalam situasi dah nak berhenti kan, tadi kita dah brake, lepas tu kita dah slow. Kaki kanan jejak ke bawah, jangan jejak kaki kiri, jejak kaki kanan. Kebaikan dia bila kita cecah kaki kanan ni, kaki kiri kita tu boleh kontrol gear, nak free gear ke kan. Ok guys, so depan tu traffic light merah. So boleh saya demo sikit. 1, depan throttle. 2, tekan brake. 3, kaki kanan cecah bawah. Nampak? So guys, untuk next video saya nak cadangan daripada korang. Beritahu saya apa tips yang korang nak. Korang boleh berikan cadangan dekat komen section di bawah. Terima kasih kepada semua subscribers. Tanpa anda tiadalah channel Audio Supply. So guys, jangan lupa like, share, komen.